Assalamualaikum guys. Selamat petang. Semoga semua sihat-sihat belaka. So jangan lupa subscribe Peter Channel TV. Saya dengan kawan saya ni, sahabat saya. Bagi terang ni cik, nama semua. Malu. Nama panggilan dia Macan. Okey, hari ni kita nak ronda-ronda pusing-pusing Johor sikit. So kita nak tengok keadaan Stadium Larkin terkini. Sebab kita pun dah lama tak tengok bola. So rindu nak pergi stadium kan. Dengan Johor pun ada stadium baru. So mungkin kesempatan kami berdua akan pergi juga ke stadium Sultan Ibrahim. Sekarang keadaan kat Johor ni baru lepas hujan. Tadi memang hujan lebat gila. So harap lepas ni dah tak hujan lah. So kita orang pun hampir sampai ke Larkin. Stadium Larkin. Dan depan saya ada Chandler House. Oh, ini terbaik. Okey, kita jumpa sekejap lagi.
Jadi salah satu penyokong tahun 97. Kata banyak perubahan lah daripada dulu sampai sekarang. So banyak perubahan tu dia berlaku since JDT. Kita guna rumput jenis cowgrass. Dia berlainan daripada rumput stadium baru. Rumput dekat. So yang baru apa? Itu kita panggil Zoysen. Yang itu rumput dia jenis lebih halus lah daripada rumput ni. Okay guys, itu tadi keadaan di stadium Larkin sekarang. Kan sebabkan liga pun masih lagi belum jalan lagi. So kita just melawat stadium Larkin. Okay, kita cuba pergi ke stadium Sultan Ibrahim. Thank you.
Jalan Ibrahim melalui jalan belakang. Ni jalan dia ni. Ini kita tak boleh masuk. Kita boleh tengok je. Kita orang nak masuk daripada pintu depan, tidak dibenarkan. Tapi kita suggestkan cuba masuk ke belakang untuk ambil view. Kita cubalah tengok apa yang kita boleh dapat. Okay guys, so kita hanya berada di luar saja Stadium Sultan Ibrahim. Tak boleh nak masuk dalam. Itulah keadaannya sekarang. Okay guys, kita berjumpa lagi di video akan datang. Sokong JDT. Assalamualaikum. Jangan lupa tekan button subscribe. Dengan korang subscribe, membuat saya lebih semangat untuk upload dan berkarya di video akan datang. Free aja. Like dan share. Subscribe.